strike lah, strike. Strike. Strike ikan pun tau. Okay geng, hai. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh geng. Okay geng, selamat pagi-pagi. Okay, selamat berhujung minggu kepada rakan sahabat semua. Okay, macam biasa, mancing lagi hari ni. Okay, baru sampai di tempat selalu saya mengai, iaitu di Ban Pecah. Okay, doa dan harapan semoga hampa semua berada dalam keadaan sihat dan tidaknya geng. Okay, walaupun di mana hampa berada geng. Okay geng, so saya nak pasang dulu saya punya pancing. Okay, perambut saya dah pancing, dah buat siap kat rumah geng. Okay geng, macam biasa, okay, yang baru singgah di channel saya, jangan lupa like, share dan subscribe geng. Okay, hampa boleh komen di ruangan komen di bawah geng. So pagi ni saya nak menebing lagi, nak main pelampung. Okay geng, so macam biasa, menggunakan pelampung dan light stick lah. Ni light stick. Okay, keadaan cuaca pagi ni alhamdulillah berangin. Okay, dan beralun sikit lah. Dengar bunyi, hampa dengar bunyi kan. Okay, beralun sikit geng. So kita kepak dulu light stick, kemudian kita toys pimengai geng. Jangan buang masa geng. Okay, ada strike nanti saya akan share gambar lah. Okay, cuma kalau mengai gelap ni boleh tunjuk gambar ikan je lah, tak boleh tunjuk gambar masa kita fight ataupun strike dengan ikan geng. So tadi udang dah beli 15 ekor geng. So jom kita berumpan, kita toy mengai geng. Okay geng, stay tune geng. Okay, stay tune. Semoga ada strike saya pagi ni geng. Okay, jom kita terus ke lokasi ataupun terus ke tombol. Ayam pagi ni beralun sikit. Okay, hopefully ada strike saya pagi ni geng. Okay geng, tutup lampu dulu geng. Okay. Okay geng, bismillahirrahmanirrahim geng. First balingan. Okay geng, jam menunjukkan pukul 6.39 pagi geng. 6.39 baru sampai. So kita try lah mancing kat spot ni. Sehari kalau ada hasil saya update geng. Okay geng, stay tune. Okay geng, 20 minit duduk spot pertama ni tak ada. So jom kita pergi pindah spot kedua geng. Okay, harap-harap spot kedua ni ada hasil lah. Okay geng, doakan saya geng. Jom kita pindah pergi spot kedua geng. Kita pindah pergi spot kedua. Kedua geng. Okay geng, stay tune geng. Okay geng, sampai spot kedua. Ayak edok pagi ni geng, ayak memang cantik geng. Ayak memang cantik, ikan yang tak cantik eh. Tak nampak eh. Manalah ikan, makanlah sayang. Ayak elok ni. Buntai makan umpan geng. Jam betul eh. Buntai, buntai. Haa, oh, buntai makan. Habis kaki. Tembuk badan. Tembuk sana sini. Aduh. Buntai, buntai. Okey geng, tukar umpan lain. Main, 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 main. Monster, monster, monster.
Monster. Kita tak ada monster kot. Sekarang main dalam ni pula. Alright. Hei, mana ikan ni? Makanlah sayang. Okay, orang sudah banyak masuk lah. Orang dah banyak sampai. Hari ni maklumlah hari Minggu, hari Ahad. So, kita try mancing sejam lagi, geng. Pukul 9 kita kena balik, eh. Okay, geng, stay tune. Semoga saya ada strike, geng. Sudah, geng. Sana, geng. Geng motor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 12. 12 biji, geng. 12 biji. Bawa masuk, geng. Meriah. Hari Minggu sini meriah. Port belakang ni memang meriah. So, saya ada lagi 1 jam untuk mancing. Kemudian saya akan balik. Okay, main dah sekong pun. Main dah sekong. Strike ikan pun tau. Nampak punya senangi yang tadi. Strike. Tengok ikan pun, geng. Layan. Senangi, geng. Senangi, geng. Alhamdulillah. Senangin. Senangin, geng. Senangin. Tempoh, geng. Bolehlah abang goreng-goreng, geng. Senangin masuk, geng. Senangin masuk. Relak. Senangin, geng. Alhamdulillah. Malu ya. Senangin, geng. Saya tak kumpul. Pergi mana ni? Duduklah ni. Tak apa, kita buka dulu, geng. Kita buka dulu. Kita cari lagi, geng. Saya tak kumpul, geng. Hang ni saya strike senangin. Baby senangin. Senangin. Geng, jom kita sambung mancing, geng. Sambung mancing, geng. Senangin. Okay, 30 minit lagi, geng. 30 minit lagi. 30 minit lagi. Main strike sekong. Main strike sekong lagi, geng. Kan senangin je kot, sekong. Main monster sekong. Setup kau apa? MG. Lama tak buat MG, kan? MG. Thank you.
moments later. Okay, yang kita pindah spot yang pertama tadi, geng. Yang mula-mula tadi saya main, saya duduk spot ni. Ni sebelum balik, saya pindah spot ni, Sat. Layak. Layak dah pasang. Saya tengok ada tak. Buntai, geng. Buntai. Allah senangin, senangin, senangin cendol. Tak apalah, janji tak kumpau, geng. Janji tak kumpau. Tak apa habis udang, geng. Kita caw. Tak apa habis udang, kita caw. Mana nak tahu ada monster, kan? Cuba, cuba lagi, cuba lagi. Setengah jam lagi, setengah jam lagi kita caw. Ui. Setengah jam lagi kita belah. Main, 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 monster, monster. Main ambil umpan, main ambil umpan. Hai, makanlah sayang, makanlah sayang. Nak balik dah ni. Makanlah sayang, nak balik dah ni. Boleh ikut balik. Okay, last call, last call. Nak balik dah, nak balik dah. 5 minit lagi pukul 9, kan? 5 minit pukul 9. Seperti yang dijanjikan, pukul 9 nak kena balik. Sekejap lagi pukul 10 lebih ada high. Nak pergi beli barang anak. Cepat, cepat, cepat. Sekok, eh. Sekok lagi. Sekok lagi. Okay, geng, last balingan, geng. Last umpan. Ada lagi umpan. Umpan ada lagi. So, oleh kerana saya dah high, pukul 9 saya terpaksa gerak balik. Walaupun keadaan cuaca, keadaan ayak elok pagi ni. Okay, tak apalah. Mungkin takat tu je rezeki saya. Sekok senangin, baby senangin. Boleh lah. Lepas lah nak goreng-goreng, geng. Makan dengan anak. Umpan ada lagi ya, dalam 7-8 ekor kot. So, tengok macam mana malam ni ke. Esok subuh lah, saya tengok kalau saya free. Saya akan repeat lah. Okay, ayak elok lah. Ayak elok. Tengok lawa. Okay, nak kata apa. Kalau rezeki takat tu ya, kan. Dia bagi takat tu ya. Habis umpan ni, saya kena balik. Saya tadi saya main pukul 6.30, 7.30, 8.30. Sekarang pukul, nak dekat pukul 9 lah. So dah mengal lebih kurang dalam 2 jam setengah. Okay. Buntai pun banyak dah siang ni. Berapa ekor lah kena balas udang. Okay, jom kita simpan kemas-kemas, kita balik. Mungkin rezeki saya takat tu saja, sekok je hari ni. Mengal 2 jam setengah. Tak apa lah, geng. Tu dikira tak kumpau, kan? Dikira ada juga hasil. Okey. Ayak elok pagi ni. Cuaca pun elok. Cuma rezeki tak menyebelahi saya untuk nak dapat ikan. Ikan target lah. Ikan target tak dapat. Tu dapat senangin je sekok. Okey lah, tak apa lah, kan? Janji strike, kan? Apa pasal, kan? Okay, geng. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, geng. Okay, selamat pagi-pagi pada hampa semua, geng. Okay, begitulah penceritaan saya pagi ni. Okay, main-main lebih kurang dalam 2 jam setengah, geng. Sekok je boleh hari ni. Senangin lebih kurang dalam 3 jari ya. Okay. Alhamdulillah, tu rezeki tu Tuhan bagi. Okay, walaupun cuaca elok, ayak elok ni, saya kena balik dulu, geng. Saya kena balik dulu, geng. Sebab ada urusan lain. Okay, tengoklah macam mana malam ni ke besok pagi ke.
Kalau saya free, saya akan repeat balik. Sebab udang dia lagi dalam 7 ekor, 6 ekor, 7 ekor. Okey, yang lain-lain semua kena balas dengan buntai ataupun ikan-ikan kecil lain. Okey, geng, macam biasa, siapa yang singgah di channel saya, jangan lupa like, share dan subscribe. Saya nak balik dulu, geng. Okey, sehingga kita berjumpa di next video, geng. Okey, hampa semua terbaik, geng. Sebenarnya, geng, dia ada, geng. Kita kena cari, geng. Okey, geng. Bye-bye. Assalamualaikum. Okey, geng. Jom kita gerak balik, geng.